apa itu network centric warfare? Sistem peperangan yang berpusatkan kepada rangkaian juga dikenali sebagai NCW atau istilah panjangnya ialah Network Centric Warfare. NCW ialah doktrin ketenteraan ataupun teori perang yang bertujuan untuk menterjemahkan kelebihan penyampaian maklumat yang didayakan sebahagiannya oleh teknologi maklumat kepada kelebihan daya saing melalui rangkaian sistem pertahanan yang lebih efisien. Sistem ini pada awalnya telah dipelopori oleh Amerika Syarikat semenjak tahun 1990-an. Istilah peperangan berpusatkan rangkaian NCW, Network Centric Warfare, secara meluas menggambarkan satu gabungan taktik, teknik dan prosedur yang boleh digunakan di dalam rangkaian pertahanan atau serangan sepenuhnya atau mungkin sebahagiannya untuk mencipta kelebihan yang akan memberikan kelebihan kepada sesuatu pihak. NCW akan memberikan kelebihan di dalam pertempuran oleh penderia rangkaian di dalam membuat keputusan tepat seperti Information Dominance, Battle Space Awareness, Decision Advantage dan Decision Priority. Ianya sama seperti menterjemahkan keupayaan maklumat secara sistematik kepada kuasa pertempuran dengan menghubungkan pasukan tentera secara cepat, berkesan dan pantas di dalam satu ruang lingkup pertempuran. Selain memberikan tahap situation awareness yang lebih baik seperti situasi di luar jangka bagi membolehkan keputusan yang lebih pantas, cepat dan berkesan dapat dibuat. Network centric operation yang juga dikenali sebagai NCW adalah komponen penting di dalam perancangan transformasi ketenteraan sesuatu negara. Network centric operation NCO sangat-sangat bergantung kepada peralatan komputer dan teknologi komunikasi rangkaian untuk memberikan maklumat tepat tentang pertempuran dan situasi ancaman musuh kepada pasukan tentera sesuatu negara. Manakala awareness system akan memberikan sinergi untuk perintah dan kawalan. Selain menghasilkan keputusan yang terbaik di dalam menyelaraskan operasi ketenteraan yang kompleks seperti operasi jarak jauh agar diseragamkan dengan tepat dan secara langsung akan memberikan kelebihan daripada segi maklumat apabila sesuatu misi sedang berjalan. Definisi berkenaan Network Centric Operation. NCO ialah satu sistem yang disepadukan agar penerapan konsep penyampaian maklumat dapat dipercepatkan supaya sistem pertahanan awal dapat dibentuk melalui rangkaian komunikasi maklumat awal, early detection, di samping keberkesanan untuk melancarkan kembali serangan secara pantas dan juga efisien. Sistem sokongan ini akan membolehkan unit tempur bersaiz lebih kecil beroperasi dengan lebih pantas dan berkesan dan dapat menjalankan pelbagai misi yang berbeza di dalam satu masa dan ianya dikawal melalui satu sistem rangkaian arahan berpusat. NCO ialah sistem ketenteraan yang mengeksploitasi maklumat terkini dan teknologi rangkaian bagi menyampaikan maklumat penderiaan dan ancaman daripada musuh serta menganalisa kekuatan dan kemampuan serangan daripada senjata musuh ke dalam satu sistem yang sangat adaptif serta berkesan bagi mematahkan serangan daripada pihak lawan sesuatu negara. Boleh dikatakan NCO adalah suatu sistem yang menyediakan kuantiti dan kualiti data yang sangat diperlukan bagi mewujudkan awareness situation yang lebih tepat secara terperinci, lantas kesiagaan untuk bertindak dengan lebih pantas dan efisien di dalam mempertahankan kedudukan dan serangan daripada pihak musuh serta keupayaan membalas kembali serangan musuh secara sistematik dan juga bersepadu. Di dalam erti kata lain, segala bentuk ancaman daripada pihak musuh dapat dikesan seawal mungkin dan penyaluran maklumat yang tepat secara real time dapat dilaksanakan dengan lebih efisien bagi membantu ketumbukan tentera sesuatu negara untuk membuat keputusan dengan tepat pada masa yang diperlukan walaupun berada di dalam masa yang kritikal. Keupayaan pengesanan dan penyaluran maklumat secara berterusan bakal memberikan kelebihan kepada angkatan ketenteraan sesuatu negara di dalam Information Dominance, Battle Space Awareness, Decision Advantage dan Decision Priority. Pihak NATO juga memiliki NCO mereka sendiri yang memberikan kelebihan kepada organisasi perisikan bagi mendepani cabaran-cabaran berkenaan perisikan berkenaan operasi NATO di pelbagai medan tempur seperti di Afghanistan, Kosovo, Teluk Aden, Iraq dan juga Libya. NATO Intelligence Fusion Center itu dikatakan berpengkalan di United Kingdom.
Di dalam erti kata lain, full spectrum dominance di dalam NCO bermaksud penguasaan penuh informasi dan juga menidakkan informasi daripada jatuh kepada pihak musuh. Shared awareness and self-synchronization pula bermakna kesemua komander di dalam setiap level daripada division sehinggalah yang paling bawah platoon dan section boleh membuat keputusan dengan lebih pantas dan efisien di dalam pada masa yang sama merancang untuk mengurangkan, mengelirukan, memusnahkan atau melambatkan informasi mengenai pasukan sahabat sehinggalah daripada sampai ke tangan musuh. Malah keupayaan melaksanakan latihan dan exercise juga dapat dipertingkatkan. Secara asasnya, di dalam NCO, setiap individual unit akan dilengkapi dengan sistem yang sama dan akan terus dilinkkan ke dalam battle awareness yang sama dengan keseluruhan pasukan. Sebanyak mana maklumat perlu dikongsi, ianya terserah kepada budi bicara komander-komander bagi melicinkan perjalanan operasi ketenteraan mereka. Unit-unit yang berbeza juga boleh mencari dan memusnahkan musuh yang dikesan oleh unit lain yang berbeza-beza. Komander juga boleh menghadkan berapa banyak maklumat yang perlu dikongsikan dan pasukan NCO akan memastikan hanya maklumat yang penting sahaja akan disampaikan kepada unit-unit tersebut. Unit-unit ini juga boleh mengakses maklumat-maklumat lain dengan mudah melalui network yang sama jika memerlukannya. Satelit misat 3D yang telah dilancarkan kemarin menggunakan roket pelancar Ariane Space Ariane 5 juga dilengkapi dengan beberapa jalur komunikasi untuk menyokong keperluan semasa dan akan datang. Ini membolehkan angkatan tentera kita maju ke era baru pertahanan berasaskan network centric. Maka apabila satelit misat 3D dilancarkan, tidak hairanlah jika dikatakan selain ianya memberikan manfaat dan kepentingan kepada kita sebagai rakyat Malaysia, tetapi secara tidak langsung ianya juga memberikan kelebihan di dalam aspek pertahanan negara.